tamu mana sar? Sar tamu mana? Ang to sar kisah kisah tamu mana sar? Engko bosa ka masya woi bahaya mana sar? Sar bosa ka masya woi. Mengkasar entah mancuk mana je mamu ishoma zaga rokok kuno mana hamil rokok main dalu riza rokok main rok dah. Mata mau engkutangi oma ingat kelaya. Korak busuk oma herong kah sa? Mau soli jona. Engkau pos hospital lo? Engkau tu masuk rawa. Mengkasar tak kobo mana entah mau doktor kita masuk tak kobo. Ungu dokter hamna jansha. Ungu dokter hamna insha Allah. Ungu sar kisha ungu kisha kanaman yang dua masora PS ni osi nai. Ungu neng undi mutron thamane. Ungu dokter hambai. Hari kaham, doktor ini bersama. Yang masih belum terlalu biasa berita. Saya tahu mia di sini mia di sini cinta lebih penting mereka maksimum diarrhea case yang dengan terkini. Perop mia di sini kini jodoh tu perai apa itu high support berita di hospital. Tapi cinta mana saya mengajar perop kasih satu tindari ko sama ni. Saya tu nombor tangan cuma ni, saya guna nombor, jadi apa baik nanti, kini appointment tu perlu pakai ya. Jadi perlu tahu sih hospital perlu di dongo, nanti jenjil hospital tu medicine tu IV fluid saline doktor, orang ini lebih dongo, jengkai sampai sana refer pakai ya, boleh jangan kongsa, mana cuma ni pakai yang ni, ambil jeng kulai district hospital refer pakai. Asal apa semuanya no semua sahaja berikut sahaja semua sahaja penting kita pasal apa, awalnya ya buat ini sini semua sahaja cintro kaya, sahaja visit kaya, kaya pun boleh jero bermal lagi, tapi ceng jazaga sahaja dong, jazaga senangka sini district ni hote boleh cukup safety officer sahaja kaya, arahkan ini ceng raw material isu engko jecam barang rok, apa rok senjale kaya. Awak hai deskripsi yang lebih muka, mungkin ini ekhanal school je rugi rugi. Ti kalah kaya jenama awak, same untuk orang kaya jenama awak, AGMC, TGB, hospital yang lebih rokai, asing.